Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Hai, hello, selamat malam. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada sinarharian.com. Tommy Thomas dakwa Dr. Mahathir tak setuju Wan Aziza jadi Perdana Menteri. Bekas Pogam Negara Tan Sri Tommy Thomas telah mendakwa bahawa bekas Perdana Menteri iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad campur tangan dan berkeras ingin menjadi Perdana Menteri Sementara atau Perdana Menteri Interim selepas Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah telah mencadangkan Ahli Parlimen Pandan Datuk Seri Dr. Wan Aziza Ismail menyandang jawatan itu. Dalam pendedahan terbarunya menerusi buku memoirnya iaitu My Story Justice in the Wilderness, Tommy turut menyifatkan Dr. Mahathir sebagai punca kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan, PH. Katanya dalam tulisan itu, punca utama kegagalan hubungan gabungan PH disebabkan pemimpinnya iaitu Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Pemimpin PH bertanggungjawab atas kegagalan ini, kata Tommy seperti yang telah dilaporkan portal Malaysia Kini pada Ahad. Sekian berita. Kita bertemu lagi pada berita akan datang. Selamat malam Malaysia. Bye-bye.